7 pendatang asing tanpa izin parti hilang selepas bot pancung dinaiki mereka karam akibat dibadai ombak besar di perairan Pontian pada pagi 18 Januari. Dalam kejadian kira-kira jam 10 pagi itu dalam lingkungan 3 batu nautika dari pantai Pontian Besar, 6 parti berjaya diselamatkan iaitu 2 lelaki dan 4 wanita, manakala semua yang hilang adalah wanita. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Maritim Malaysia mengaktifkan operasi mencari dan menyelamat op cari lamat susulan kejadian bot karam disyaki membawa 13 penumpang itu. Pengarah Maritim Malaysia Johor Laksamana Pertama Maritim Nurul Hizam Zakaria berkata, Maritim Rescue Subcenter Johor Bahru menerima aduan pada jam 10 pagi mengenai penemuan 6 mangsa warga Indonesia disyaki parti yang diselamatkan oleh sebuah bot nelayan tempatan pada kedudukan 0.3 barat daya Pontian Besar. Dan berikutan daripada cuaca yang buruk semalam, bot tersebut karam